Pernah tak kita terfikir kenapa ada syarikat macam Google, Tesla, PayPal, mereka ni boleh jadi game changer. Tapi ribuan bisnes lain yang sekadar ada untuk bertahan, itu pun kadang-kadang tak tahan lama. Level hidup segan mati tak mahu syarikat-syarikat ini. Lebih baik tutup je, tapi mereka ni cuba nak bertahan lama. Jadi apakah rahsia syarikat yang hebat yang mampu cipta sesuatu yang belum pernah wujud sebelum ni? Dan soalan yang paling penting, bolehkah kita sendiri cipta sesuatu daripada zero to one? Video kali ini saya nak bawa anda menyelami satu buku yang sangat powerful bagi saya. Buku yang ditulis oleh seorang billionaire dan co-founder PayPal, Peter Thiel. Buku ni bukan sekadar tentang buat bisnes tapi tentang inovasi sebenar bagaimana untuk cipta masa depan bukan hanya meniru masa yang lalu, meniru apa yang pernah dibuat sebelum-sebelum ini. Dalam beberapa minit ini, kita akan kupas strategi, falsafah dan juga mindset yang akan bantu anda dan juga saya bukan untuk jadi usahawan hebat tapi pencipta kepada perubahan. Okey, sebelum kita pergi lebih dalam tentang buku Zero to One ni, mari kita kenal siapa Peter Thiel ini. Peter Thiel ni bukan calang-calang orang lah, bukan kaling-kaling orang kata. Dia ni adalah co-founder PayPal, investor awal dalam Facebook. Dan juga orang yang berani bet, dia berani bertaruh untuk idea-idea yang gila tapi terbukti menjadi. Dan buku ini, Zero to One sebenarnya datang daripada kuliah yang beliau beri di Stanford. Murid dia, Blake Masters, tulis nota dan dari situlah buku ini dilahirkan. Apa yang buat buku ni special ialah pendekatan dia yang sangat counter intuitive. Dia tak percaya pada persaingan. Dan dia tak galakkan kita ikut trend. Dia cakap kalau kita buat benda yang orang lain dah buat, kita sebenarnya tak cipta nilai baru. Zero to one bermaksud cipta sesuatu yang belum pernah wujud. Daripada tak ada apa-apa, zero kepada sesuatu yang unik atau luar biasa iaitu one. Some, Making something new and better is not the same As making something cheaper or faster Apa yang Peter Thiel nak tekankan dalam buku ini ialah Jangan nak main selamat, play safe selalu Jangan nak ikut orang lain, jadi follower Kalau nak menang besar, cipta sesuatu yang orang lain tak berani fikir pun Apa sebenarnya maksud Zero to One ni? So kebanyakan orang fikir inovasi ni Maksudnya improve apa yang ada, make it better Tapi bagi Peter Thiel, itu baru satu ke N Maksudnya, kita cuma copy, upgrade, tambah sikit, baik-baik kan, jadi lebih baik. Contoh, iPhone 15 ke iPhone 16, iPhone 16 ke iPhone 17, daripada Pro kepada Pro Max, itu satu ke N. Daripada petrol ke hybrid, juga daripada satu ke N. Tapi, cipta smartphone pertama di dunia, itu Zero to One. Zero to One ialah satu perubahan yang besar, satu perubahan yang drastik. Dari tiada langsung kepada sesuatu yang luar biasa. Itulah inovasi sebenar menurut Peter Thiel. Buat sesuatu perkara yang kita dah tahu, itu hanya satu ke end. But doing uh, what we have never done before, take it from the world from zero to one. Dan bila kita faham konsep ini, kita akan nampak perbezaan syarikat yang ikut trend dan syarikat yang buat cipta trend. Cuba bayangkan, Netflix cipta cara baru kita menonton. Airbnb cipta cara baru kita melancung. Tesla bukan cipta kereta tapi dia buat tenaga bersih. Semua ni bukannya peningkatan kecil, ia adalah revolusi. Dan revolusi berlaku bila seseorang berani pergi daripada zero to one. So, sebagai usahawan, pekerja atau pemimpin, kita kena tanya diri kita. Adakah aku sedang cipta sesuatu yang baru atau cuma nak baiki apa yang lama jadikan lebih baik? So kalau kita betul-betul farm ini, kita akan mula nampak peluang bukan dalam persaingan. Okey. Satu bahagian yang saya sangat suka dalam buku ini, Peter Thiel tekankan bahawa masa depan tak akan berlaku secara automatik. Pam pam tak akan tak akan. Kita kena cipta masa depan tu. Bukan tunggu masa depan datang. Dan dalam banyak syarikat lagi-lagi startup. Okey. Mereka ni fikir kalau mereka ikut trend, mereka gunakan the latest teknologi, mereka buat benda-benda yang fancy-fancy sikit, automatic business akan berjaya. Peter Thiel kata, itu kesilapan yang sangat besar. Itu kesilapan yang besar. Dia tanya satu soalan yang sangat deep. Um, apa perkara yang benar-benar, ya, -benar, apa perkara yang benar, okay, tapi tak ramai orang setuju dengan kita? Benda yang betul, tapi tak ramai orang setuju dengan kita. Soalan ni bukan nak cari jawapan untuk semua orang setuju Tapi nak cari jawapan yang unik Kontra dengan arus Dan mencabar status quo Contoh, sebelum Paypal Orang tak percaya Orang akan buat transaksi online Orang pasti pergi bank kan Sebelum Facebook Orang rasa laman sosial ni buang masa je Sebelum SpaceX ada Orang anggap penerbangan ke angkasa Cuma kerja kerajaan Okay, bukan kerja kaki tangan apa, swasta lah. Tapi till dan ramai pencipta inovasi besar percaya sesuatu yang orang lain belum nampak lagi. Itu adalah kunci. The visionary thinking. Peter Till kata, kalau semua orang sedang buat satu perkara yang sama, peluang sebenar adalah tempat yang orang lain belum buat, yang orang lain belum teroka. Ini dipanggil sebagai secret. Alright? So, setiap industri ada rahsia, ada secret yang orang lain belum discover. Dan nah, siapa yang berjaya cari rahsia itu, cari secret itu, dia lah yang cipta daripada zero to one. The best entrepreneur know this. Every great business is built around a secret that hidden from the outside world. So, kalau anda sedang fikir nak mulakan bisnes, jangan hanya tanya apa yang tengah trending sekarang. Sebaliknya tanya apa yang orang lain belum sedar tapi sebenarnya penting. Apa masalah yang semua orang anggap biasa tapi sebenarnya ada jalan penyelesaian luar biasa. Inilah rahsia sebenar inovasi. Bukan ikut arus cip, apa tapi cipta arus yang baru. Buat benda lebih baik tapi buat berbeza dan unik. Dan seterusnya dia Peter Til kata persaingan adalah untuk orang gagal. Bugi macam pelik kan? Persaingan untuk orang gagal. Tapi persaingan adalah untuk orang gagal kata dia, tapi inilah misteri yang berani Peter Til ulang berkali-kali dalam buku ini kita dibesarkan dengan mentaliti persaingan sihat dari sekolah. Siapa nombor satu? Siapa makan paling tinggi? Dalam bisnes pun sama. Siapa harga paling murah? Siapa paling cepat? Siapa paling viral? Tapi Till kata kalau kita bersaing, sebenarnya kita dah kalah terus. Kenapa? Kenapa Till kata kalau kita bersaing, kita kalah? Sebab bila kita bersaing dalam pasaran yang sama, kita cuma berlawan untuk sebahagian kecil daripada kek tersebut. Kita bergaduh harga, kita tiru strategi pesaing, kita akhirnya kita dapat margin yang kecil, margin yang nipis. Contoh reality. Kita tengok kedai bubble B. Bubble bubble T. Bubble T kan kedai bubble T masa mula-mula dia viral. Lepas tu tengok berderet kedai buka bubble T macam-macam jenama ada. Tapi 90% gulung tikar dalam masa 2 tahun. Atau tengok restoran hipster. Desain sama lebih kurang, duduk atas kursi-kursi hipster tu, kursi-kursi healing kan. Yang ini pun lebih kurang sama, tapi semua bersaing dekat lokasi dengan harga yang sama. Itu semua red ocean. Berdarah-darah mereka ni semua. So, kita telah ajar, kita buat sebaliknya. Cipta monopoli kita sendiri. Monopoli ni bukan bermaksud jahat ataupun tamak. Tapi bermaksud, anda satu-satunya yang buat benda tu. All happy companies are different. Each one earns a monopoly by solving a unique problem all failed companies are the same. They fail to escape competition. Cuba bayangkan, kalau bisnes anda betul-betul unik, orang tak boleh bandingkan anda dengan pesaing lain sebab tak ada pesaing lain. Anda seorang je. Mereka akan kata, yang ni lain sikit. Dan nah, bila itu berlaku, anda boleh tetapkan harga. Anda boleh kawal naratif. Anda boleh dominasi pasaran anda sendiri. Anda boleh pilih lah. Nak main macam mana? Itulah zero to one. Bukan join the race, tapi cipta race yang baru, cipta game yang baru. Alright? Ha, sekarang ni kita masuk bahagian paling utama dalam buku ini. Peter Thiel, dalam bila kita tonton baca buku ni nanti, dia akan tengok, dia akan senaraikan tujuh soalan penting untuk setiap bisnes mesti jawab. Kalau gagal jawab ini, besar kemungkinan bisnes itu tidak akan bertahan lama. Tapi kalau anda dapat jawab dengan tepat ke tujuh-tujuh soalan ini, insyaAllah itulah tanda kita sedang cipta sesuatu daripada zero to one. So let's break down satu persatu. Soalan pertama, the engineering question. Bolehkah anda cipta teknologi yang benar-benar revolusi dan bukan sekadar menambah baikkan secara berperingkat? Saya ulang, bolehkah kita cipta satu teknologi betul yang betul-betul apa inovasi yang baru, revolusi yang baru bukan sekadar penambah baik secara berperingkat? Benda ini nampak teknikal tapi sebenarnya simple je. Adakah produk atau servis anda unik dan berbeza secara radikal? atau sekadar versi upgrade daripada benda yang sudah ada, yang sedang wujud. Kedua, Tesla. Eh. Tesla bukan sekadar buat kereta, dia rombak keseluruhan sistem tenaga dan transportation. Bukan apa soalan ini bantu kita tapi sama ada idea kita ni betul-betul inovatif atau sekadar ikut arus je tu yang pertama. Soalan yang kedua is a timing question is now the right time to start your business. Timing ni sangat-sangat penting. Kadang-kadang idea kita ni betul, tapi tak kena masa. Contoh, YouTube sebenarnya bukan yang pertama buat video sharing. Tapi dia muncul tepat pada waktu di mana uh, broadband makin laju, orang dah mula suka tengok video online. Kalau terlalu awal, orang tak faham. Kalau terlalu lambat, pasaran dah mula tepu. So, timing ini main mainkan peranan. Soalan yang ketiga, the monopoly question. Are you starting with a big share or a small market. Ini sangat menarik. Jangan aim terlalu besar terus. Kita ada niche market. Tapi pastikan kita dominasi market itu tersebut. Peter Thiel bagi contoh Paypal. Mereka fokus pada eBay power sellers dahulu. Niche sangat kecil tapi mereka kuasai sepenuhnya. Tempat tu tak ada orang lain buat kecuali mereka. So dari situ mereka skill besar. So jangan risau kalau idea anda nampak kecil. Asalkan anda boleh monopoli. Anda boleh kembangkan plan, plan, plan. Okay, ikut plan dan lebih kukuh. Soalan yang keempat, the people question. Apa maksudnya? Do you have the right team? Bisnes ni bukan solo game, tak boleh gerak seorang. Anda perlukan team yang bukan saja bijak, tapi juga serasi dan fokus pada misi yang sama. Peter Thiel sangat percaya kepada founder fit. Tahu maksudnya founder fit apa? Je? Maksudnya kalau pasukan anda penuh dengan konflik, kalau idea pun bagus pun, bisnes akan collapse. Dia kena matlamat yang sama. Team yang hebat. Soalan yang kelima, distribution question. Do you have a way not to just create but deliver your product. Ramai founder terlalu fokus nak buat produk yang power tapi tak fikir cara nak reach customer. Peter Thiel kata, great product don't sell themselves. Kalau ada kalau tak ada strategi marketing, partnership ataupun plan untuk buat sesuatu, tak ada siapa yang tahu produk kita wujud. Soalan yang keenam, the durability question. Adakah kedudukan anda akan kekal kukuh dan dapat pertahan 10 atau 20 tahun akan datang. Benda ni tentang long term advantage. Adakah model bisnes anda boleh tahan lama? Cipta sesuatu yang susah ditiru. Ada barrier entry okay, dan boleh evolve ikut masa. Dan soalan yang terakhir, soalan yang ketujuh, the secret question. Have you identified a unique opportunity that others don't see? ini favorite tip dalam buku ni. So, tuan, akan baca Dia akan tuan, tuan akan nampak dia akan ulang. Soalan tentang secret, tentang idea atau peluang yang belum orang lain nampak, tapi anda yakin dia akan jadi besar. Contoh. Google dia nampak potensi search engine masa orang lain anggap benda tu boring. Airbnb nampak orang sanggup sewakan rumah mereka masa semua hotel kata mana ada orang nak buat macam tu. Mereka akan duduk di hotel lagi. Nampak? Kalau anda dapat jawab ketujuh-tujuh soalan yang saya uh, kongsikan tadi, Tanya, anda sedang buat sesuatu yang baru. Anda sedang cipta masa depan. Anda bukan ikut trend. Brilliant thinking is rare, but the courage is in every even shorter supply. Right? Tujuh soalan ini adalah kompas untuk inovasi. Bukan semua orang boleh jawab, tapi yang mampu, mereka ini akan mencipta sejarah. Okey Sampai sini, kita dah faham prinsip besar Peter Thiel. So, jangan tiru orang lain. Jangan bersaing, cipta sesuatu from zero tuan. Tapi dalam dunia sebenar, ramai founder terperangkap dengan perangkap mereka sendiri. Perangkap yang sama je. Peter Thiel tak segan silu, dia terus buat post-mortem. Dia terus berdah siasat ke So, kita tengok satu-satu. Nombor satu, founder suka glamour. Tapi tak ada fokus. Thiel kata, ramai founder lebih minat nak jadi famous daripada fokus produk yang power. Mereka kejar spotlight. Mereka, tapi mereka lupa Kenapa mereka bermula? Contoh, launch dulu produk, lepas tu baru fikir pasal produk. Ha, ini masalah. Ha, ini? Ambil gambar team dalam office yang cantik, cantik, tapi customer belum tentu suka. Kedua, takut gagal sampai tak berani cuba. Ha, ini masalah founder. Ramai yang terlalu takut nak ambil risiko. Mereka, jadi mereka ikut template lama je lah. Kan kita buat benda baru kan gagal nanti kan dia takut. So buat bisnes macam orang lain, ikut je strategi standard, ikut je jalan yang orang lain dah buat. Tapi Peter Thiel kata, brilliant thinking is rare, but courage is even shorter supply. Ha. Inovasi perlukan keberanian untuk jadi berbeza. Kalau tak berani cabar normal, kita tak akan cipta benda yang luar biasa. Ketiga, tiada misi jangka panjang. Ramai founder hanya fikir nak dapat funding, dah dapat satu juta daripada investor, terus shopping server, hire team, burn rate pun dah naik semua kan terkata kata kalau tak ada misi jangka panjang, startup akan jadi zombie. Tahu zombie? Hidup tapi tak ada jiwa. Tak ada jiwa, tak ada nilai. Bila bisnes bukan apa bisnes ni bukan untuk IPO semata-mata, tapi untuk cipta perubahan yang kekal. Dan yang keempat, gagal bina gagal bina culture dalam pasukan startup yang hebat biasanya mula dengan tim yang kecil yang gila-gila percaya kepada misi awal dengan founder punya mission. Tapi bila syarikat tu mula berkembang, budaya pun dah mula hilang. Peter Thiel kata, jaga budaya ini lebih daripada nak jaga grow. Pastikan setiap orang dalam pasukan bukan sekadar pekerja tapi mission driven. Alright? Yang kelima, tak faham power law dalam dunia startup. Thiel juga tekankan satu benda yang ramai tak nampak. Dalam dunia startup, satu idea besar boleh hasilkan pulangan luar biasa. Tapi banyak idea kecil, kita sebenarnya buang masa. Dia bagi, dia panggil ini sebagai the power law of venture capital. Power law of venture capital. Maksudnya apa? Pelaburan awal dia dalam Facebook lebih untung daripada pelaburan lain kalau dia dicampur, dikombinkan. Sama juga dengan masa dan tenaga kita. Fokus pada satu idea yang luar biasa. Jangan bazir layan benda-benda yang kecil yang okey-okey je. So, apa yang kita belajar daripada Peter Thiel? Jangan kerja jadi lebih baik, kerja jadi satu-satunya. Jangan hanya pandai buat, tapi kena berani berfikir. Jangan main ikut je, tapi cipta peraturan sendiri. Buat your own rule, buat your own path, buat your own game plan. Dan yang paling penting, jangan takut nak mulakan sesuatu yang belum pernah wujud. Zero to one is about the future. The kind of future you choose to build. Saya percaya kita semua ada satu peluang dalam hidup, peluang untuk cipta sesuatu yang orang lain tak pernah buat. Bukan untuk ego, tapi untuk tinggalkan legasi. Kalau anda sedang cari inspirasi nak bina startup, nak jadi pemimpin yang luar biasa atau nak faham bagaimana pemikiran bilioner bekerja, Zero to One ini buku yang wajib anda hadap. Kalau anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan kalau anda ada idea yang luar biasa, kongsikan dalam komen. Mana tahu kita boleh kongsi-kongsi idea. Mungkin inilah langkah pertama anda dari zero to one. Jumpa dalam video seterusnya insyaAllah. Akademik Dr. Azu Amar, Pembelajaran Sepanjang Hayat.